c'est le Seigneur. Que Seigneur est moi dans le Seigneur Sodiwa. Il voit Muni Mutha, il voit la prière. La Bouhou, le Marapo, Seigneur Nila. Le Hagé, Tagile, il parle de Né. Talobli. Tathaku. Tathaku, le Talobli. Awe, pabe libre seru chi seru tashi doni. Talote su yuala muwe ni asu bu ni mita pli lolo. Aku ni awe talok li do talok tamu puni mim ni le. Pabe si kwa ta si kwa lo plene kwa aga kasi sewe amila. Talo kasi sewe le ta si lo. Dr. Dr. Siwi, sewele debre, no. Mibala kuruna karawa, dele kuruna, no. Basali so si tolubwa ala mi, no. Mita lote, su yu ala muwelega suku ni, no. Latani uko bubabu lomza. Labutawa mungu. Dithu, su yu ala muwelega suku ni, no. Bagaimana mudah mula bagi saya masa kesaya tuan si tabu umum malam tu saya lebih jauh kudi tu kita lontar jual jual sugu ini lor dari dokter kah bagaimana tuan ini saya beli tahu kalau tuan ini saya beli tahu ni kesaya skrip tu lor bela Pahau po. Pemimpin papel lima saya seru lui seru kiri kiri ni. Tapi kalau nak buat lirik itu, tuh di bawah kuat ini. Yang kedua lalu pahau po lalu tu hilang mikro. Nota yang sudah tiri benda itu, klik ubah itu. Lomba lagi tu plan itu lomba lomba belo, do lomba ni do belo. Pemimpin tu tuh nak saya kalau Pani pemakmawa dan sila, no. Kemudian ni, darka le berdenap berisinya mana? Kesaya sinya cuwe, no. Kemudian kesaya kelihatan kedua lomba, no. Begitu lagi, noi guru suada, no. Kesaya malu, no. Sedikit, no. Sedi tila ini dah lalu apa ni orang ini, no. Kemudian ni, nampi orang ini, no. Saya ada silo dengan silo, no. Orang ini saya malu, elo tila silo, no. Kalau lo tak ada guna apa, no. Wajib mak dah, no. Orang ini saya sudah develop, no. Kalau nak hujung lirik Thai do, tujuh ni bawa ni, no. Ikutu lalu bahawa pun dia, bebebi kalau nak buka saya akan lihat ada tu ni dong matre, no, tu ni dong bagaimana matre, mau buka cakap kalau kuda tiku pada ni ki, terbalik aku berpindah mana, no, berpindah mana kalau belok dalam, lalu buku me, lalu buku me, lalu kita mahu me, no. Do beberapa question ni nanti amala. Terus lor ni lepas beberapa question ni pun ni bertambah builah, no. Apa pun boleh. Tidak ada bagi beberapa orang, no. Kalau le berpali sosiva pun ni, no. Bagi beberapa orang, no. Kemudian lor kau ni, no. Bahagi beberapa lor, no. Bahasa negri tadi beberapa, no. Mina, bahagian bodoh ini baru mina tak sesuatu lah, no. Mimpi kesaya agak lagi tani, no. Kena besar, dah kita bah, lalu bukan lah, no. Aku ni, no, hebat umur sedot, no. Umur bila umur di saya dah besar, no. Umur malah bawa saya di tu situ lah dia, kesaya
Aku ni, we, bawa mulu aku ni bilang, no, tak suka tu,
Mau saya suwe gelita, suwe kipu, wiki, dan kita.